takziah kepada keluarga Allahyarham Tan Sri Adnan Haji Satim, terutamanya kepada Puan Sri Jamilah, anak-anak dan seluruh ahli keluarganya, juga kepada seluruh rakyat di Sarawak. Saya merasa bahawa ianya suatu kehilangan yang besar untuk negeri Sarawak, kerana beliau telah memberikan sumbangan yang cemerlang di dalam pilihan raya kecil, dalam pilihan raya negeri Sarawak yang lalu. Pencapaian yang amat membanggakan. Namun saya sama-sama dengan rakan-rakan yang lain, segala aku janji yang telah kita berikan ketika pilihan raya negeri yang lalu dan komitmen yang telah diberikan akan kita penuhi.